<laughs> nah, dari dua bentuk ini, apa dua bentuk ini? Uh, tujuan dan pandangan. Kalau tersasar di pertujuan, tersasar di pandangan, maka itu dikata syirik dalam tujuan, syirik dalam pandangan. Iaitu syirik pada tujuan dan syirik dalam penyaksian, pandangan. Kedua-dua syirik yang tersembunyi ini perlu diselesaikan dengan keluar daripada diri sendiri. Apa maksud keluar daripada diri sendiri? Jangan, rasa, jangan pernah rasa independen. Jangan menghalakan ibadat selain pada Allah. Jangan memandang ataupun memahatikan ha, melainkan itu datang pada Allah. Ha, cara nak selesai ke masalah macam mana pada syirik uh, kedua syirik ini, syirik pandangan dan syiriknya tujuan ini jangan rasa independen. Keluar daripada diri sendiri. Ha, pergi ke hadrat Allah SWT. Apa itu keluar daripada diri sendiri? Pintu masuk ke dalam syirik tersembunyi tadi adalah keakuan. Aku. Aku buat aku soleh. Itu pintu keakuan tu. Maka pintu itu juga lah jalan keluarnya. Maksud tinggalkan aku itu. Jangan rasa pernah. Jangan pernah merasai kita beramal. Sebagaimana insan masuk ke dalam syirik dan tersembunyi dengan keakuan, maka dia juga perlu keluar daripada melaluinya, melalui pintu keakuan itu. Ha? Kalau manusia kata dia beramal, aku yang beramal, sekarang keluar daripada perasaan aku beramal itu perlu merasai bahawa ini anugerah. Kedatangan kita selalu berjemah, anugerah. Duduk dalam kuliah ni, anugerah. Kepahaman yang Allah beri dalam pengajian ini, anugerah. Semua anugerah. Pandang kerana. Pandang ke arah dia sahaja. Iaitu insan keluar daripada dirinya, menuju tu Tuhannya. Melalui keakuan. Kepada keakuan yang tertinggi. Ha, yang mana itu keakuan tertinggi? Iaitu keakuan Allah. La ilaha illa ana. Tiada Tuhan melainkan aku. Jadi keluar dari kekakuan diri, pergi pada kekakuan yang hakiki. Siapa dia? Allah itu. Allah saja yang layak mengatakan aku. La ilaha illa ana dan Tuhan melainkan aku. Adapun kita tidak. Cuma berbahasa sama manusia dia. Eh, siapa menanam kebun kat sini? Akulah dengan syarif Tuhan. Ha, sama-sama buang-buang nak buangkan peluh kata. tak apa. Kak, siapa buat kuih ni Kak? Aku lah yang buat ni. Ha, tak apa, itu bahasa sesama manusia. Tetapi jangan baik di hati aku di situ. Eh? Jangan baik seperti itu. <tuh> Seseorang insan perlu keluar daripada dirinya dengan menghayati bahawa aku yang sebenar jika merujuk kepada wujud hakiki itu tersendiri, hanyalah dia, iaitu Allah. Ha? Kita baca lafaz niat kan, usalli. Usalli tu Alib topikan Hamzah itu Aku dah itu saya Ana situ je Bahasa Arab tu dia ada Kalau uh, Present tense tu ada Ru'ya, Ru'ta alif topikan Hamzah dengan Nun Nah, Kalau Nusalli Kami semayang nah, Kalau Usalli Aku semayang Kalau Tusalli Awak perempuan Awak lelaki semayang nah. kalau Yusuf dia semayang. Nah, kalau usali, aku semayang. Cuma ulama' Nusantara ditambah lagi. Sahaja aku semayang. Kenapa sahaja tu? Nak mengatakan bahawa ibadat ini mesti disengajakan, bukan terbuat. Sebab itu mazhab syafi'i, kita tak dikira keluar rumah tu niat. Kita dah berdiri lurus, kan? Barulah kita pun betul-betul nak niat solat. Sebetul aku sengajakan solat ini. Eh, sengaja aku solat. Saja aku semayang. Kerana kemungkinan orang yang keluar rumah bukan tentu lagi dia pergi semayang. Kupiah pakai dah. Baju pakai dah. Tasbih semua dah, dah dekat jari dah. Pakai minyak wangi siap dah. Uh, datang uh, maghrib pukul tujuh. Tujuh lima belas. Tujuh lima belas dah keluar rumah. Kawan kata, di mana di? Nah, surau lah. Jom minum sekejap. Habiskan lama lima 5 minit, sepuluh minit je. Jom lah. Lama lagi, 5 minit lagi ni. Okeylah lah, boleh pula. Tu naik motor kawan, pergi warung. Duk <coughs> mana dah ada dua niat situ tu. Dua keazaman. zaman. Dua keazaman. zaman. Satu nak pergi semayang maghrib. Kemudian pula, tetapi pelakuan ni pergi ke warung minum. Nah, Tengah-tengah minum pula, isteri pun sebut. Bang, ini anak tiba-tiba sakit dia bang tersak nafas. Baliklah bawa ke hospital. Ha ha. ha. Keluar rumah nak ke surau pun ada. Pergi ke warung pun ya. Nak balik ambil anak ke hospital pun ya. Maka tak ada makan niat. Sebab itu keluar rumah tu nak buat walaupun dah pakai kopiah dah pakai jubah dah nak pergi semayang tapi belum semayang lagi. Ha. Itu di sisi mazhab Syafiq, itu panggil azam, cita-cita saja. Belum lagi pelakuannya. Jadi sebab itulah sunat kita lafazkan niat itu tujuan apa untuk tetapkan hati kita ini memang nak solat gitu. Kalau wuduk inilah memang nak wuduk. Kalau haji umrah inilah haji umrahnya. Supaya apa? Niat tidak bercabang-cabang. Sebab memang ibadat ni kena disengajakan. Jadi, berbalik pada cerita kita ini, usalli aku solat ini hanya lafaz sahaja pada pada syariat. Tetapi pada hakikatnya Bukan kita yang mengerjakan solat. Tetapi Allah yang memberi kata kekuatan dan kehendak dia untuk kita melakukan solat. Kemudian, penghayatan yang Allah yang anugerahkan kita. Sebab itu sebetulkan pandangan tu, permahatian. perhatikan Allah yang lakukan kata kita untuk solat. Kemudian, usalli fadu ada makmuman, lillahi ta'ala. Lillahi tu untuk siapa tu? Untuk Allah kan? Dari ibadat ni untuk Allah. Mata hati, pandang dia. Dua perkara tadi ya betulkan tujuan, betulkan pandangan. Kalau tak selesai dua perkara ini, maka akan berlaku syirik dalam tujuan, tujuannya selain pada Allah dan juga syirik dalam pandangan. Dia hanya memandang selain pada Allah. Walibnya, manusianya akan pandang diri dia dah. Dia pandang diri dia beramal, tak pandang Allah yang memberi, maka akan tumbuh sifat apa? Ujub, takabur ya. Maka pasti, pasti pastinya Ujub takabbur riya ini sum'ah ah ini akan menghapuskan menghilangkan pahala-pahala ibadat kita. Wa qadimna ila ma amilu min amali al-ahba'a mamthura. Apabila kami periksa amal-amal mereka itu kami jadikan ia debu yang berhamburan. Sejak balik, 40 tahun beramal, 45 tahun beramal, 50 tahun beramal, 55 tahun beramal tetapi bagaikan debu yang berhamburan. Besok apa-apa, besok di akhirat. Kita sangka kita banyak amal. Tetapi Allah kata, mana amal kau tak ada pun. Eh, aku bangun tahajud. Untuk siapa? Cari kepada orang yang kau nak tujukan tu. Bukan aku yang beri pahala. Kau pergi cari orang yang kau tujukan tu. Nah, ya? ya Allah, aku pergi solat berjemaah. Tak ada, tak ada senarai. Nah, ya? Dalam audit tak ada pun. Nah, Kalau betul ada, memang ada lah. Ini tak ada ni. Tapi aku pergi solat berjemaah. Aku bersedekah, aku berpuasa. Aa, nak tanya, buat untuk siapa ni? Kalau untuk si polan polan, memang tak ada dalam audit Nak audit tak boleh. Tak ada, kosong. Ha, akaun kau kosong ni. Pergi cari orang yang pada kau kasatkan, tujukan, beraman untuk dia. Ha. <tuh> Sebab itu antara perkara yang perlu kita taubat ialah apabila nak katakan taubat itu kembali kepada taat setelah bermaksiat. Nah, Kembali menghadapkan hati kepada Allah setelah berpaling betul sekian lama. Hati ini kalau beramal ada tujuan-tujuan tertentu. Kan kita ini kadang-kadang terpengaruh dengan adanya keberadaan orang keliling kita, tak begitu? Sebab ada orang keliling kita lah kita tekun untuk beribadat. Kalau tidak, tidak. Kan suasana, suasana. Kerana ada orang keliling kita, itu yang mendorong kita beribadat. Jadi itu kan masih nampak kelemahan. Sebab ada unsur-unsur syirik nanti, syirik khafi. Ha, nanti tak, tak lama lagi masuk Ramadan kan. Ramadan nanti penuh tak surau ni? Penuh. Melimpah. Habis dah limpah-limpah nak semayang mana lepas tu? <laughs> ha, mungkin terpaksa, dan, surau satu ke? Kan siap, siap bangunan surau. Ada berapa bangunan ni? Dua. Dua pun semua satu. Oh, mampu menampung semua ni. Tak semain kat dewan. Buat ni. Tak. Ha. Tapi jangan risau. Tak perlu nak renovate. Lepas 9 Ramadan, 10 Ramadan, ha, yang tak muat tu nanti, kat luar tu pun boleh masuk. <laughs> ha, nanti 21, 22, ha, dah boleh dah. Soft, tak, soft 1, soft 2. Nanti 28, 29 Ramadhan, insyaAllah jadi imam terus. Pak imam pun dah balik. Jangan <laughs> risau. Eh? Jadi kadang-kadang nampak ramai itu sebab apa? Sebab suasana. Sempena sempena hari-hari tertentu. Eh? eh? jadi kita ni kadang-kadang buat amalan ni kerana sempena hari-hari tertentu. Eh? suasana itu mempengaruhi kita. Orang keliling kita mempengaruhi kita. Cuba bayangkan, Pak Mentua datang empat hari tiga malam menantu laki tu tiga hari bangun tahajud kekuatan mana dapat tu dorongan ni kedatang pak mentua tu mendorong dia untuk bangun tahajud tu 10 minit sebelum azan dah duduk kat sofa depan tu tasbih subhanallah pak mentua pun keluar daripada bilik bawah ah ha, bangun dah Ah ha, ayah saya tunggu ayah ke pergi masjid sama-sama eh Ayah pun a okey okey okay, okay tunggu dah. Padahal ayah baru nak kencing sebenarnya. Nah. Pergilah ke surau solat berjemaah. Pak mentua, mak mentua pun keluar dari bilik bawah tu nampak sedih monyok je. Anak perempuan pun turun daripada atas. Mama kenapa sedih nampaknya? Bapak engkau tu pergi surau. Baguslah mama pergi surau. Pahala 27. Banyak pahala tu. Tapi orang kata macam buang terbiat. Kenapa pulak buang terbiat? Pergi surau pulak buang terbiat. Sebab kat kampung tak pernah pergi surau. Oh, iya ke? <laughs> Lepas tu, bila mak kata buang terbiat, teringat pada suami. Mak cakap begitu, saya pun mak. Anak masih kecil-kecil lagi, mak. loan pun banyak, tak, baik, tak habis bayar lagi. Lepas kenapa pula? Abang tu takut buang terbiat juga. Kenapa? Selama ni pun dia pun tak pernah ke surau. Rupa pun sama-sama skamer -sama kan? Nanti <laughs> menantu bangun semangat beribadat pada hari itu sebab kedatangan mak, pak mentua. Pak mentua pun pergi ke surau hari itu pun sebab apa? Sebab menantu. Ah. Ha. Orang masjid pun untung dapat menantu dengan penentu macam ni. Baik lah, satu motor. Iyalah, baik. itu Waktu ada dua-dua tu. Waktu tak ada, tutup cerita lepas tu. Nah, ha. itu macam orang ditolak jadi imam, orang bujang. <laughs> imam yang muda, bujang pula tu. Ya, hafiz Quran kan, kita pun tolak jadi imam. Semangatlah. Sebab apa? Ada anak Pak Imam balik pada Azhar, duduk belakang tirai tu. Nah, ha. Ustazah katanya tu. Wah, tajah Hafiz ni bukan main lagi lah Gila, lagu dia tu. Sekejap lagu Sudis, Sekejap lagu Imam Juaini dan sebagainya. Imam Mesir, Imam Mekah, semua dia buat. Tetapi ha? ha -ha. ha. ya, bila dengar cerita Pak Imam dah balik cepat. Ha, Pak Imam balik 28 bulan dah balik lah. Dengan ceritanya, uh, saya kat kampung lah tahun ni. Ha, sebab isteri dah bising lah. Dah 3 tahun tak balik-balik kampung. Dia balik kampung isteri lah ya, balik. Dia ya, nak Pak Imam pun ikut balik lah. Waktu jadi Imam, Hafiz tu, baca surat Inak Tainah je dan Allah. Sebab <laughs> so, apa? Lemah semangat. Mesti ada sebab apa lemah semangat tu? So perangsang untuk baca surah panjang, lunakkan suara dia tu dah tak ada perangsang tu, dah balik dah. Ha? Ha, Tapi seandainya tahu ada lagi tu, oh, huh, Masya Allah. Semuanya tu ma'arif sukun enam harakat. Alhamdulillahirrabbilalamin. <tuh> Ar-Rahmanir-Rahim. Oh, semua. Macam-macam lagu dia buat. Lagu Jawa pun ada, Pop Yeye pun ada, semua ada. Taranum apa tak tahulah, cerita sendiri ke. Ya. Macam mana boleh keinginan nak sedapkan lagu, nak baikkan suara, nak baca suara panjang itu dan sebagainya. Kerana ada Menyang merangsang untuk buat begitu. Nah, kita pun begitu juga lah. Perasan tak perasan kan? Ya? Semak diri kita. Kalau ada usul-usul seperti itu, cepat-cepat nafikan bukan aku tapi dia. Ha betul dapat sebab tu. La ilaha illallah. Bukan la ilaha illallah kita ke tahlil. Bukan kita ke mana ada apa saja madrasah ataupun berkosidah. ataupun uh, nasyid. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna rasul. Ini Nasyid. Nak kita nak kan la ilaha illallah tu dalam setiap pernafasan kita menafikan, Menafikan. Tiada yang mendatangkan aku ke masjid memuliakan Allah. Tiada yang mendatangkan khusyuk dalam solat, melainkan Allah. Tiada yang menjodohkan, melainkan Allah. Jadi kalau dah dapat satu lagi jodoh tu, isteri kata kenapa bang kahwin lagi? La ilaha illallah kata gitu. Ah <laughs> ha, isteri kata okey tak apa, tak apa. Ha. Tiba-tiba dah sing bersinggah batu desung kat kepala. Isteri isteri kata la ilaha illallah dan dia mendatangkan lesung ke kata kepala awak melainkan Allah juga datangkan baru kita tahu ah <laughs> ha, sama-sama melawan eh hmm. dan memang hakikatnya begitulah semua hendak Allah tak ada tak ada yang tidak Allah tidak ada Tuhan ciptakan baik ada Tuhan satu lagi cerita buruk tak ada yang cerita baik itu cerita ciptakan buruk dia faham apa yang tempuh Apa dia pada yang baik itu rahmah yang buruk itu hikmah bijaksana Allah ya